Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang jemaat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla, Allah yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita di Kuala Ketil. Rahmat yang sangat banyak dan tidak terhingga, khasnya di bulan Rabiul Awal, di mana selang beberapa hari lagi kita akan menyambut ulang tahun keputraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita akan bersama-sama dengan perasmian sebuah institusi yang pada hemat saya amat besar untuk berperanan di Kuala Ketil dan juga di Malaysia amnya. Allah menegaskan, walau anna ahlil qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Seandainya penduduk sesuatu kampung, sesuatu komuniti beriman dan bertakwa, pasti kami bukakan pintu keberkahan langit dan bumi. Alhamdulillah, berkat ketakwaan, berkat ketekunan umat di kawasan ini, Allah anugerahkan mereka dengan kelebihan-kelebihan. Inilah suatu nikmat yang perlu dipelihara. Bertepatan pula dengan kemunculan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa obor tauhid, yang membawa obor keimanan, kemerdekaan untuk manusia sejagat dari segala fahaman-fahaman yang kuno dan sesat yang memperbodoh manusia dan bangsa, fahaman-fahaman yang keliru dan enggan mengikut ajaran Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Mereka sia-siakan Islam, mereka jadikan Islam lebih rendah daripada Melayu, dan mereka berjuang atas nama Melayu, lalu memerangi Islam dan pejuang-pejuang Islam. Tapi heboh tentang Allah, tentang perkataan Allah, Masya Allah. Muslimin yang dikasihi sekalian, risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saya katakan tadi adalah risalah membawa kemerdekaan dan kebebasan dari sudut akal manusia, dari diperbodoh oleh fahaman-fahaman kuno, fahaman kebendaan, fahaman kebangsaan, fahaman Zionisme, sekularisme dan sebagainya. Sebab itulah umat Islam tidak ada pilihan melainkan mesti mengikut sepenuhnya ajaran Islam. Bukan hanya bertikai masalah perkataan Allah saja, tetapi dia mesti mengikut ajaran Allah, syariat Allah, peraturan Allah, keadilan Allah, dan tidak bermarajalela di bumi Allah, bertuhan di mata, beraja di hati, menghalalkan apa yang mereka halalkan, yang Allah tidak halalkan,
mengharamkan apa yang mereka mau haramkan, yang Allah halalkan. Inilah ciri manusia terjajah, bukan manusia merdeka. Walaupun dia menyanyi lagu merdeka. Kaum muslimin yang dikasihi, Rasulullah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman seorang kamu sehingga aku lebih dia sayangi dari ayah, dari anak, bahkan dari manusia seluruhnya. Bagaimana kita menyayangi Rasulullah ke tahap itu? Tentulah dengan mengikut, mematuhi, mentaati, menyebarkan Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW, dan bukan fahaman asabiyah, jahiliyah. Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 164, laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sesungguhnya banyak sungguh budi Allah kepada orang-orang beriman ketika Allah mengutus kepada mereka dari kalangan mereka rasul yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya dan yang menjernihkan hati budi mereka, yang mengajar mereka Al-Quran dan As-Sunnah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, sedangkan mereka sebelumnya dalam kesesatan yang nyata. Sebab itulah kita dalam perjuangan Islam, dalam menatang Islam sebagai ajaran Rasulullah, kita memperjuangkan tentang keadilan masyarakat, keadilan siasat, keadilan pelihara raya, keadilan media massa, keadilan budaya, kesejahteraan ummah, kehalalan ekonomi. Semuanya berkait mengait, karena Islam tidak seperti ajaran agama yang lain. Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu unggul, tidak ada yang dapat mengatasi keunggulan Islam, dan tak boleh mengunggulkan yang lain daripada Islam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sudah datang kepada kalian rasul, sudah tiba 1000 tahun yang lalu, tetapi bertahun-tahun manusia menolak, menganggap sepi, menganggap Arab lebih utama daripada Islam, menganggap Melayu lebih utama daripada Islam. Masya Allah. Azizun alaihi ma anittum. Dia sangat prihatin terhadap apa yang kalian deritai, dan mahu meringankan penderitaan kalian, kesusahan kalian. Harisun alaikum, sangat concern, sangat prihatin terhadap nasib kamu, terhadap orang-orang yang beriman. Raufur rahim, sangat pengasih, sangat penyayang. Tiba-tiba ada yang mengatakan bahawa ajaran baginda, ajaran Islam, ajaran ganas, ajaran buas, ajaran tak bertamadun, dan sebagainya. Ini adalah pekikan musuh-musuh Allah yang mencemarkan apa yang Allah muliakan, yang menghina para alim ulama yang Allah muliakan. Sebab itu ada penegasan dalam surah Al-Hasyr ayat 7. Wa ma atakumur rasul fakhuzu. Apa saja yang Rasul bawa kepada anda sekalian, ambillah. Apa saja yang dibawa oleh baginda Rasulullah,
terima ajalah. Wa ma nahakum anhu fantahu, apa yang dia tegah, tamatkanlah, berhentikanlah, cukuplah. Wattaqullah, bertakwalah kepada Allah. Innallaha syadidul iqab, Allah sangat keras hukumannya. Muslimin yang dikasihi, dalam konteks mengurus kemerdekaan umat dan rakyat, harus dilakukan keadilan dalam pengagihan, dalam pengelolaan pungutan suara dan yang berkaitan dengannya, termasuk kebebasan media, termasuk peruntukan untuk mereka yang bertanding. Dalam konteks ini, supaya mereka tidak mencari-cari wang. Sebab itu di negara-negara maju, semua parti politik yang bertanding diberikan peruntukan oleh kerajaan. Bukan hanya yang berkuasa meraut berjuta-juta dan yang lain menunggu belas ihsan orang ramai dengan kopiah untuk menadah derma. Ini suatu ketidakadilan dalam pengurusan pungutan suara yang menentukan masa depan umat. Umat Islam sudah merdeka, umat Islam semakin matang. Sebab itu tuntutan yang disuarakan oleh umat sangat terperinci dan sangat terang untuk mereka yang faham tentang kehidupan, tentang negara, dan bukan hanya ingat ayat saja. Mengingat ayat satu perkara, memahami kandungan ayat dalam spektrum yang lebih luas, merangkum politik, sosial, perjuangan. Kalau tidak diperjuangkan Islam, bagaimana Islam nak menang? Kalau tiada yang terlibat dalam gerakan politik Islam, siapa akan memerintah? Kenapa kita anggap busuk dan buruk orang yang berjuang atas politik Islam? Sudahlah tidak membela, menganggap busuk. Kalau demikian, bermakna Islam selama-lamanya tidak akan dikuatkuasakan. Zaman orang tak faham tentang siasat Islam ini sudah berlalu. Ratusan, bahkan barangkali ribuan buku-buku terjemahan tentang Islam dan siasat. Sebab itu, marilah kita kembali kepada ajaran Islam, di mana Islam menggariskan beberapa garisan tertentu dalam konteks pengurusan, ya, dalam konteks pengurusan suara. Pertama, orang yang nak mencalonkan dirinya itu mestilah bukan daripadanya, tapi daripada orang lain. Orang dia sendiri tidak mencalonkan dia, orang lain yang calonkan. Yang kedua, sesiapa yang mendapati dirinya lebih berkelayakan daripada yang lain, tidak mengapa disebut untuk menawarkan dirinya. Yang ketiga, niat terlibat dalam pilihan raya itu mestilah kepentingan umat dan negara, bukan kepentingan individu dan kroni-kroni. Keempat, yang bertanding dan sebagainya mesti mengelakkan berlawan dengan calon yang lebih layak dan lebih sesuai. Yang kelima, perlulah dipenuhi janji yang ditabur. Keenam, mestilah menjauhkan diri bersifat takabur dan merasa diri tinggi ataupun sikap membesar diri. Kaum muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Rasulullah menegaskan, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Setiap umatku akan masuk syurga kecuali yang tak setuju. Qalu man ya'ba ya Rasulullah. Mereka bertanya, siapa pula yang tak setuju ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala jannah. Siapa yang ikut aku, ikut Islam yang diperjuangkan oleh Rasulullah, masuk syurga. Wa man asani, siapa yang derhaka, tak mau Islam, nak yang lain, faqad aba, dia telah tak bersetuju untuk masuk syurga. Rawahul Bukhari.
Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imma ta'aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang rasul yang sudah pun didahului oleh beberapa orang rasul sebelumnya. Apakah kalau dia meninggal dunia atau terbunuh, kalian akan kembali semula ke belakang menjadi jahiliyah semula? Tak mau ikut Islam, mau ikut fahaman Arab, Jawa, Melayu. Wa man yanqalib ala aqibahi falan yadurrallaha syai'a. Siapa yang berpatah balik mengikut jalan yang sesat, tidak akan menggugat Allah sedikit pun. Perbuatannya tidak akan menggugat Allah sedikit pun. Wa sayajzillahu syakirin. Allah akan beri ganjaran kepada orang yang bersyukur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al ayati wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah la nidda lahu wa la nazira lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuh wa khaliluh alladhi ishtabahu rabbuhu fahadah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih was'au ila mardatih wa tadhakkaru lima kuntum alaihi min qurbir rahl wal irtihal li hadratih wa'lamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyhi al-mustafa faqala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Muslimin yang dikasihi sekalian, dalam konteks yang telah kita bincangkan tadi, terdapat beberapa prasyarat untuk mereka yang mau melibatkan diri di dalam proses pilihan raya yang dibenarkan oleh Islam, yang dianggap sebagai sesuatu yang sah menurut para alim ulama kontemporari. Dan kita dah sebutkan 6 perkara, 6 ciri ataupun 6 sifat yang perlu ditaati. Yang ketujuh, adabul insyighal bil amaliyat al intikhabiyah anil wajibat syar'iyyah. Jangan sampai kerana kempen sampai tak salat. Jangan sampai kerana kesibukan menampal poster sampai tak melaksanakan tanggungjawab sebagai ayah atau sebagai ibu. Yang ke-8, an takuna al-musyarakatu fil amaliyatul intikhabiyah ba'da dirasatin midaniyah. Pelibatan dalam pilihan raya itu mestilah selepas kajian yang mendalam, kajian lapangan yang menunjukkan bahawa Islam memang boleh dimenangkan, kerana tidak ada lagi penipuan, atau kalau ada pun bahagian yang kecil. 9, an takuna al-musyarakatu al-intikhabiyah wasilah la ghayah. Pelibatan dalam pilihan raya itu mestilah sebagai wasilah saja dan bukan sebagai ghayah.
Yang ke-10, al-bu'du 'anit takhwin wa tafsik wa tabdi', terhadap umat Islam, terhadap kumpulan-kumpulan Islam yang mengikut dasar-dasar Islam. Janganlah kita mudah membid'ah dan memfasidkan mereka. Inilah beberapa ajaran yang disebut, beberapa garis panduan untuk umat dapat menunaikan tanggungjawab sebagai warga negara yang bertamadun. Kita berjuang dengan menggunakan kebolehan persuasif, kebolehan iqna', berhujah, bukan dengan kebolehan bergocok. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warda Allahumma anil khulafa'il kiram wa sahabatil izam wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumuz ziham. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Washmil Allahumma bi'inayatik wa tawfiqik مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين السلطان الحاج عبد الحليم وعظم شاه ابن المرحوم السلطان البدري شاه ونائبه وسمو الأمير تنكو الحاج عبد الملك المرحوم السلطان البدري شاه. اللهم امنحهما الرشاد ووفقهما للسداد واصلح بهما العباد والبلاد واجعل التقوى لهما خير زاد يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا وقنا شر ما قضيت لنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.